thank mm -hmm. you Khusus Malam yang diberikan pada 2004 dan diarahkan oleh Suhaimi Baba Mari kita cerita serba sedikit tentang sinopsis Harum Cerita ini adalah seorang perempuan yang bernama Mariam dan juga penari atau primer. biasa menghantui kampung tersebut. Perantara Maria anak, anak kandung dia sendiri. Mungkin di sana kita dapat lihat yaitu pertalian darah atau terlipati antara ibu dan anak. Kemudian kita akan beralih kepada tema keturunan Kharum Sudalmal. Okay. Okay, saya Atik saya akan uh, memperkenalkan tema untuk filem uh, Pontianak Sunda Malam. Okey, untuk tema Pontianak Sunda Malam ni ialah uh, seorang wanita yang menuntut keadilan. Okey, kenapa saya cakap macam tu? Uh, first watak Maryam uh, iaitu watak utama dia tu uh, telah dibunuh, dibunuh kejam oleh uh, antagonis iaitu Marsani. Okey, apa boleh dibunuh tu? Apa apa boleh dibunuh? Ah uh, harta uh, dia telah dirompak dan dia tu dibunuh semasa dia mengandung. Kalau ah uh, penonton yang dah tengok cerita ni dia tahu uh, cerita ni dia ada dikaitkan dengan uh, lagu Pulanglah, maksudnya kembalikan harta dia. Uh, so saya beralih kepada latar. Ah uh, okey untuk latar Uh, film filem puteri daraun tujuh malam ni dari segi latar masa mempunyai dua latar iaitu latar masa tradisional Atau latar masa flashback dan yang kedua latar masa moden khususnya so, latar uh, tempat terdapat juga di rumah Marsani di sekolah tarian dan juga di kampung-kampung okey okey bermula uh, kita bincang pula tentang plot cerita ni uh, cerita ni kalau kita lihat dia mempunyai banyak um, teknik um, imbas kembali. Imbas kembali ni macam mana kita tahu um, apabila dia um, dia di di waktu moden. Kemudian uh, kalau kamu tengok filem tu tiba-tiba scene tu bertukar pergi um, zaman zaman yang berbe berlainan lah. Contohnya ketika uh, meriam tu menunjukkan babak uh, ketika dia dibunuh oleh Marsani, uh, di sini dia plot dia banyak uh, imbas kembali, begitu. Okey, kalau um, untuk watak ada tiga watak. Pertama dalam ni yang pertama adalah Mariam itu yang jadi pentiana. Mariam ni dia seorang yang ayu, dia lemah lembut, pastu dia juga pandai menari. Yang kedua adalah watak yang terguni yaitu Marsani. Uh, Ah, masa ni. Masa ni ni di kamar Maria. Lepas tu dia ada juga seorang kawan yang nama dia Daniel. Yang Daniel ni pun juga suka di kamar Maria. Tapi yang Maryam ni dia suka dekat Daniel. Jadi dekat situ kita dapat lihat dua orang berdendam sebab dua orang berebut kamar Maryam. Jadi dekat situ salah, pun, salah satu punca dia uh, ah, ni mati. Dalam filem ni um, apa yang menariknya mengenai filem Pontianak Harum Sinam malam ni bila kita lihat dari uh, segi sudut pandang. Sudut pandang ni dalam naratif filem adalah macam mana kita bagaimana kita melihat filem itu diceritakan. Contohnya dalam uh, sudut pandang Maryam. Dalam cerita ini dia menunjukkan bagaimana dia uh, dibunuh, cerita dia diseksa dan bagaimana dia menuntut kembali keadilan yang um dia telah dirampaslah dia punya kehidupan dia kerana dibunuh. Kemudian kita boleh lihat juga dari sudut antagonis itu Marsani di mana um, dalam cerita ini um, Marsani ni um, dia percaya yang Meriam um, ni akan kembali menghantui hidup dia sebab atas kesilapan yang tena, telah dia buat pada waktu dulu. Jadi dalam cerita ni Um, sudut pandang antara Mariam dan antagonis ini um, menarik um, sangat menariklah sehingga memberikan uh, satu naratif cerita yang sangat menarik untuk semua dia punya penonton. Dalam cerita ni um, um, banyak uh, bilang orang dia punya isi-isi tersirat dan isi-isi tersurat yang cuba digambarkan oleh pengarah filem itu dan antara ya, isi tersurat itu adalah um, bagaimana uh, perempuan itu menjadi figura hantu dalam cerita seram. Jadi dalam pandangan kamu lah kan kenapa kalau uh, cerita seram je ataupun hantu Selalu jadi mesti get, dikaitkan dengan perempuan. Kenapa mesti perempuan? Kenapa mesti perempuan yang jadi hantu? Cuba apa pandangan kamu? Um, pada pandangan saya lah. Mengapa perempuan sering menjadi hantu? Kalau kita lihat um, fizikal lelaki dan perempuan. Kalau lelaki kita akan tengok kalau dia jadi hantu, mungkin dia tengok dia nak seram. Tapi perempuan dengan dia punya visual baju putih, rambut panjang, kita okay. akan rasa seram. Seram, okey. Kenapa lelaki tidak anu Tidak uh, menarik dari, dari segi visual kalau jadi hantu. Um, sebenarnya lelaki tidak banyak yang menjadi hantu, tapi perempuan yang sering menjadi hantu. Okey. Kalau pula, kenapa tahu? Okey, kalau pendapat saya lah, dapat saya uh, mostly uh, cerita hantu ni uh, dia berkisahkan tentang wanita. Biasanya uh, cerita hantu wanita ni uh, dia uh, adalah sebab hantu dalam cerita ni dia dicipta bukan dilahirkan. So, contoh uh, macam wanita ni dia dia ni mati dalam keadaan seksa. So uh, hantu ni dia muncul untuk menuntut keadilan untuk diri dia Sebab itulah mostly hantu tu wanita hmm. Jadi kamu mahu cakap yang perempuan ni Jadi itu sebab dia tertindas. Ya betul Oh ok The Lelaki tidak ke? kan? <laughs> um, pada pandangan saya Lelaki selalu menjadi orang yang tertindas disebabkan fizikal yang kuat tapi wanita ni disebabkan mental dia tak kuat. Dia akan selalu ditindas, menjadi pelampiasan nafsu dan hmm. mungkin orang akan dipandang rendah. Pada zaman tu pun orang dipandang rendah walaupun orang prima tapi masih macam rakyat biasa. Oh, jadi kalau begitu kamu rasa kenapa dia ni jadi hantu dalam cerita? apa Mariam jadi hantu? Ya. Yeah. dalam cerita ni Mariam ni dia seorang yang dia macam mangsa, mangsa hmm. disebabkan uh, dia dibunuh dan okay. dibunuh ketika sedang hamil dan juga hak dia hak dia diambil oleh uh, watak mangsa ni. Hmm. Oleh sebab tu dia bangkit semula jadi hantu ni untuk membalas dendam lah. Oh, faham, faham. oh ini mengingatkan aku dalam satu ni, Villain is not born filem villain is born with circumstance dia wow. buat. Oh, tu. Okay. Eh, so, uh, Nikki, apa pendapatmu? Uh, aku tersalah tadi. Uh, kenapa kalau perempuan selalu dikaitkan dengan hantu? Uh, mungkin macam yang cakap tadi dia punya visual. Kita tahu kalau wanita ni dia pandai bawa emosi dia. Emosi hmm. muka marah ke, muka sedih semua tu dipandai. Lepas tu kalau kita tengok wanita ni dia suka jaga kuku panjang. Kalau ni kan hantu ni ada kaitan dengan hantu panjang oh. Pandangan mata dia tu tajam semua. So. sama Okay okay Kalau okay. kamu cakap pasal yang apa Yang kalau Perempuan jadi hantu ni sebab dia kena tindas Jadi kamu rasa lah dalam cerita Anu ni cerita Pertama kamu sembilan malam ni um, Melalui watak pontianak tu, apa isu yang dorong cuba sampaikan melalui film? uh, saya rasa isu yang tu dibangkitkan ialah hierarki lah hierarki um, sosial punya tu macam mana uh, apa tu perempuan ni uh, macam kita tahu lah perempuan ni even dia pegang gelaran sebagai prima donna pun tetap akan dipandang rendah oleh uh, lelaki sebab apa tu uh, kalau si Mariam ni kan dia kan penari istana yeah walaupun dia pegang gelaran prima donna tu dia tetap dipandang sebagai apa tu macam penari murahan sebab tu lah okay. macam lelaki tindas uh. dia lah okay. pohong, pohong. jadi kan kalau um, dalam cerita ni aku rasa kenapa si Maria Maria ni kena tindas kan mungkin um, dia pula ni kan dia mendapat apa lelaki dalam cerita ni kamu rasa dia berguna kan atau menambah konflik dalam cerita Kuntian Akar Musim Dalam Malam? Um, pada pendapat saya lah kan, lelaki dalam cerita ni sangat memberi impak dan kesan. Kalau lelaki Tak bunuh Mariam tu, mungkin cerita ni sampai di sana aja. Dan kalau lelaki di sana ada Daniel dan Marsani yang berebut Mariam. Walaupun Mariam tu bersama Marsani kah, Daniel kah, tetap Mariam tu ditindas juga, mesti satu ni berdendam atau lelaki ni berdendam dan bunuh Mariam. Jadi nampak di sini memang lelaki ni membagi impak. Hmm. Okay, okay, jadi kamu cakap yang um, perempuan ni kalau zaman tula dia pilih mana mana lelaki pun dia akan tertindas juga. Sebab yang akhirnya nanti yang um, membuat um, memberi kesan kepada Masa itu adalah pilihan lelaki kita sendiri Ya Kita dapat lihat di sana kan Walaupun um, Perempuan itu macam mana status dia Tapi pada zaman dulu Tetap perempuan itu dipandang sebagai Pelampiasan nafsu hmm. um, Tempat Perempuan murahan Okey okay. Dalam cerita ni Ada simbolisme Macam mana dia punya tajuk itu Harum Sundal Malam macam yang kita semua tahu yang Pontianak Harum Sundal Malam tu, tu, Harum Sundal Malam tu adalah satu uh, bunga bunga keboja. Jadi kamu rasa apa simbolik uh, bunga keboja tu dengan Pontianak atau cerita ni? Simbolik untuk apa tu bunga keboja? Ya, yeah. okay, bunga keboja. Terus uh, dikait, kenapa dikaitkan dengan Pontianak? Uh, bunga keboja tu dia tu bau wangi, lebih-lebih ber lagi kalau waktu malam. And dia tu hanya mekap satu malam saja. So situ kan pontianak mana ada siang. So apa tu uh, dia hanya muncul pada waktu malam. So saya rasa tu boleh uh, yang dikaitkan dengan sebagai pada pontianak. Oh, okey. Okey, kembali kepada cerita mengenai kesendirian malam ni. Yang um, kalau kita lihatlah dalam cerita ni, dia ada unsur macam Tarian, macam Mariam sendiri dia kan penari istana, primadoni istana Ada um, unsur gamelan, Tarian Kamu rasa gamelan ni, dia ya, apa, memberi kesan ataupun menambahkan Impak keseraman dalam cerita ni? Hmm. Hmm. Kalau um, pendapat saya lah kan Bunyi-bunyi dalam cerita seram ni memang membagi impak film supaya lebih seram dan orang, orang dapat orang. lebih menghayati film tersebut atau lebih terikut-ikut dengan emosi dalam film tersebut. Kalau hmm. hati pula. Kalau okay. pandangan saya, saya, nak menunjukkan bahawa Pontianak tu dah ada lama. Daripada zaman yang sembilan zaman dahulu tu, dengan zaman moden. Pontianak tu dia bawa sampai zaman moden kan dia cakap bawa Pontianak ni memang dia ada dari zaman dulu lagi kan yang zaman modern, dua orang boleh bawa muncul sebab tu lah kepercayaan orang-orang dulu kan buat Pontianak tu kuat oh. Kamu pula apa, -apa dengan tu? Um, uh, bagi saya pendapat saya yang tentang gamelan tu memang kalau sendiri terdengar dengar bunyi hmm. gamelan tu memang akan menambahkan unsur satu unsur kekaguman okay, satu next. lagi unsur boleh dikatakan seram juga. Lah. Hmm. Okay, okay, okay. Kalau film uh, pun tak dikawin Malam ni, kalau kita lihatlah dari segi latar semua. Um, Kerana kawin malam ni menceritakan banyak isu yang kita lihat um, sebenarnya bermasalah dalam kehidupan kita sebagai bermasyarakat lah. Bagaimana perempuan itu um, di pandang rendah, uh, Mungkin itulah sebab pengarah buat filem ni mungkin untuk menumpatkan -men men -men isu-isu ini. Jadi kamu rasa tak kan kalau um, pandangan masyarakat terhadap Pontianak ataupun gambaran masyarakat dengan Pontianak dalam cerita ni macam bag mana? Um, sebenarnya pengarahnya ni kan menyampaikan teguran kepada um, pemimpin hierarki pemimpin rakyat yang di bawah kan Marsani itu sebagai orang yang berada dan mungkin pada ketika itu dia juga sebagai pemimpin walau macam mana pun dia buat kesalahan kesalahan dia tetap dapat ditutup dan dikabulkan orang kata dan pada masa itu juga nampak di sana ketidakadilan pemimpin dan orang lain. Kes, sekarang kita tengok dulu. Ada soalan daripada penonton. Okey, soalan pertama. Bagaimana cerita ini mampu mempengaruhi pemikiran penonton? Wow, amazing. Merasa apa um, so, jawapan so untuk soalan Bagaimana plot cerita uh, filem ini mampu mempengaruhi pemikiran penonton? Jika okay, kalau plot lah kalau plot, uh, dia kita ambil dari, segi uh, awal lah kan uh, cerita dia macam semasa si ni uh, apa tu tadi nope nope ya, okay. okay, ni si okey semasa ni dia seorang yang tamak kan dia tamak uh, dia rompak harta si uh, apa tu si Mariam even dia dah kaya lepas tu bila dia dah rompak dengan si Mariam tu uh, dia dapat kesan Faham tak kesan yang kesan buruk Maksudnya mm. lepas kej kejadian yang itu Dia macam dia punya hidup tu tak tenang okay. So kat sini masyarakat tu uh, boleh buka mata bahawa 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 kalau sikap tamak ni boleh membawa kerugian lah kepada diri Dengan orang sekeliling Okay soalan kedua Ini soalan yang menarik Dia kata kalau lelaki yang dibunuh dan bangkit semula jadi hantu, apakah filem ni akan jadi sepopular harum sundal malam? Atau sebab perempuan yang disakiti tu baru puas tengok dia bertindak dia bilang. Oh, maksudnya dia tanya, kalau lelaki yang jadi hantu, popular ke filem ni? Kamu rasa? Um, kalau saya rasa lah kan, um, kalau lelaki yang jadi hantu, mungkin dia bukan disebut wanita uh, mungkin dia disebabkan dendam orang atau dendam kawan dia tapi mungkin dia akan balas dendam sama lelaki juga mungkin di sana ada nampak perempuan yang tersakiti mungkin dia ada nampak uh, kita tidak akan nampak benda tu boleh lawan hmm. ni popular seperti anak harum sembilan malam oh jadi kalau lelaki mungkin tidak sepopuler lah harum sembilan malam gitu Ya, sebab kebanyakan dari zaman ke zaman pun kita nampak cerita hantu mesti perempuan, mesti perempuan. Hmm, okay, okay. lagi satu, dia tanya kalau dendam pontianak lahir dari pengkhianatan dan ketidakadilan, adakah pontianak itu benar-benar antagonis atau sekadar produk sistem yang kor korup patriarki? Oh, macam kenal orang yang menyoal ni? Okay, apa pandangan kamu? Okay, kalau saya lah kan pandangan saya. Kalau dendam pertanyaan kelahiran ni dari pengkhianatan dan keadilan. Um, saya rasa lah, macam saya bilang tadi dalam quote saya, saya kata, villain are not born but um, uh, create by... ada ada macam ni boleh sebenarnya so what okay okay ada lagi kajian ada lagi soalan Masa kenapa dalam filem ni selalu lelaki ni jadi antagonis, selalu pemangsa? Ah, uh, bagi pendapat saya, kenapa filem ni lelaki ni nampak dia pemangsa disebabkan um, karakter kreator tu sendiri. Uh. Dia seorang yang cantik, seorang yeah. yang boleh dikatakan apa bentuk primadona kan? Ya. Yeah. Oleh sebab tu, ahli lelaki-lelaki ni dia nampak sesuatu yang dia macam nak sangat kat Mariam ni hmm. sampai dia sanggup buat apa benda sekalipun walaupun dia tahu betul salah hmm. dan menjadikan Mariam ni sebagai mangsa dan disebabkan itulah lelaki tu di, uh, jadi pemangsa Oh Oh ada soalan lagi? Ada soalan lagi? Okay okay Ada lagi? Okay lah Oh okay okay Okay, okay kalau begitu kita teruskan dengan perbincangan kita habis, ah, habis, oh sorry, habis. <laughs> aduh, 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 kesimpulannya, okay, uh, kesimpulannya dapat kita tahu lah melalui cerita ni. Um, uh, sebenarnya melalui filem kita boleh banyak um, memainkan ataupun memainkan peranan kita dalam Membangkit, membangkitkan isu-isu masyarakat. Bagaimana masyarakat itu um, disebabkan masyarakat ini sukakan hiburan. Jadi kita gunakan platform hiburan itu sebagai um, wadah kita untuk memberi pengajaran kepada masyarakat-masyarakat luar. Dan bagaimana filem ini mengangkat isu keperempuanan um, hera, apa ni, status masyarakat itu sendiri. Kita boleh lihat yang um, Waktu itu ke um, wanita ni masih ditindas dan melalui filem ni dia cuba katakan yang kita sebagai wanita mempunyai hak kita dan lelaki juga mempunyai peranan untuk melindungi hak-hak ini. Karena mereka kita ni um, dan kemudian dalam isu hierarki ataupun status dari um, orang yang kata kasta rendah dengan kasta tinggi um, kita boleh lihat. Kalau even though orang tu berkasta, berkasta tinggi, itu tidak maksud mereka boleh melakukan uh, semua yang nyata. Kerana walaupun ada um, melepas uh, pada waktu itu, di masa hadapan masih akan ada um, uh, bilang orang perkara yang boleh mem, me kembali mendatangi orang membayangi masa orang punya masa silam. Jadi walaupun apa pun begitu, kita sebagai manusia jangan buat salah kerana walaupun kita terlepas sekarang, nanti di hari kita masih boleh dituntut kita punya kesalahan. Walaupun bukan di dunia tapi di akhirat. Sekian terima kasih. Bye. Bye.